Man, kek tinggal lagi satu ni. Kau nak? Tak apa, tak apa. Makan dulu. Man, aku baca air bilo yang kau nak. Tak apa, tak apa. Kau minum dulu. Mat, abang beli flavor baru eh? Ice cream grape, Lavina. Kau nak isap tak? Tak apa, tak apa. Kau isap lah lo. Mat, aku nak basuh baju eh. Kau nak basuh sekali tak? Tak apa, tak apa. Kau basuh lah lo. Mat, aku nak pergi mancing eh. Kau nak ikut tak? Tak apa, tak apa. Kau pergi mancing lo. Boom, Bigo! Pecah 10, Bigo! Campak SD! Thank you, Bigo! Mat! Room tengah ringan ni! Nak join live tak? Tak, tak apa. Kau live dulu. Tak pasir tu. Ada orang smack jangan. Sumpah tak pasir. Semua benda nak kena buat dulu. Berak dulu, berak gigi dulu. Kalau boleh semua benda lah kat dalam rumah ni, aku seorang buat dulu. Habis? Sekejap lagi kalau kau dah kahwin, Mat, kau dah ada bini. Kau selalu cakap bini macam ni? Tidak lu. Kau nak lu. Macam tu? Dah, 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 tolong dos. Tercekik eh. Nak mati dah, tolong dos. Nak mati tu. Kau buat? Tercekik. Nak mati? Tak apa, tak apa, tak apa. Mati lah lu. Tak sanggup ku tinggalkanmu, Lavina. Lavina, oh.